Espadril. Chanel Espadril ni aku tak tahu lah sebut dia betul ke tak betul, tapi kita tengok kat dalam ni. Okey. Ni dah pakai ya. Dia made in Spain like. Okey, semua detail saja. Okey. Alright. Ini tepi ni pun memang cantik. Okey, tengok daripada kualiti kain. Okey, jahitan okey, dalam bukan sebiasa. Okey, belakang pun jaga. Okey, sini dia. Ini canvas lah. Right. Okay. Tak ada masalah ni kot. Okay. Cuma yalah, diri sendiri je lah yang tahu. Korang beli ori ke, beli kopi original from Ibisu Scale ni. Alright. Okay. Made in Spain, Chanel. So size lah. Kalau pakai aksesor ni, beli original ke, beli kopi, memang kena one size bigger. Alright. The next shoes. Okay, Adidas Superstar Slip On Woman punya style. Lelaki boleh pakai tapi yang saiz kecil-kecil lah. Right, kita go for tapak tu. Superstar ada tapak lain selain tapak ni? Tak ada. Okay, jahit. Cantik. Alright. Okay, logo Adidas memang kat tepi ni. Okay, ni getah ni, bukan getah biasa. Takkan korang pakai stres macam ni, kan? Okay. Sorry, kamera gegar-gegar. Okay, logo Adidas, tak ada masalah langsung. So, sizing setakat ni cantik dan dalam. Okay. Alright. Gimana? Kau nak tengok? Okay. Alright. Jadi Adidas ni nak dapat dekat Malaysia boleh, tapi kena ada personal shopper lah. Nak masuk butik tu rasanya tak ada sangat. Okay, kat sini ni harganya RM220. Yang tadi RM380. Itu kurang lah. Selain benda ni, nak tak nak ikut diri sendiri. Nak pakai, tak ada siapa pun bila korang pakai. Buat je berkasut nak tengok original ke tak. Tak ada bang. Tapi kepuasan diri sendiri lah. Mampu yang keluar RM3,500 ke RM4,500 beli original lah . Ni untuk orang-orang yang macam rasa makan lagi penting daripada kasut lah. Okay. Cantik. Tak ada masalah. Okay, macam mana nak ada?